بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهله الا ما جعلت او سهلا وانت تجعل وَحَدَنَا اذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر امري وحلو عقد لساني افقهوا قولي اما Qala mu'alifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi. Amin. sebelum kita mula, insyaAllah kita akan uh, uh, sikit je. Uh, kita dah bahas pada pertemuan semalam tentang ibarat-ibarat ulama' yang menjelaskan tentang uh, iaitu tashkabat tafwid. Apakah maksud dengan tafwid? Apakah perbezaannya dengan dengan isbat? Okay. So sekarang kita akan masuk kepada pembahasan selanjutnya page 29 iaitu maksud ucapan salaf atau uh, ulama salaf apabila apa ulama menisbahkan kepada ulama salaf sebagai apa yang mereka lakukan adalah aslam sedangkan khalaf adalah a'lam malah ada yang menggunakan kalimat ini sebagai dia mock lah kalimat ni dia kata ah tengoklah ulama-ulama asy'ariyah ni menganggap ulama salaf ni tak a'lam daripada ulama khalaf pada ulama khalaf ni yang lebih apa pada ulama khalaf ni lah yang membawa bid'ah ah ha, yang membawa bid'ah dia yang kata sampai macam tu so sekarang kita akan jelaskan uh, isu tersebut dulu itu banyak yang salah faham ketika disebut bahawa akidah salaf yang tafwid dalam sifat mentasyabihat adalah lebih selamat sementara mazhab khalaf yang mentakwil dianggap lebih mengetahui. Menurut mereka yang demikian itu adalah bentuk penistaan kepada salaf. Maksud penistaan itu adalah suatu Uh, meremehkan atau sebuah penghinaan kepada ulama salaf. Ini yang saya sebutlah. Ahlus sunnah meyakini bahawa ulama salaf mengetahui bahawa nas-nas sifat mutasyabihat mempunyai makna yang sah dan layak bagi Allah. Kita dah tahu. Dan mereka juga mengetahui bahawa yang ada dalam fikiran itu sifat-sifat makhluk bukanlah yang dikendaki secara pasti. Apa yang kulumaya tabaddaru fi zihni ini bukan sifat yang dikenali diketahui secara pasti sementara khalaf lebih memerah pemikiran mereka dan isytihad untuk menghilangkan syubahat-syubahat berkaitan sifat mutasyabihat. Ha, jadi khalaf ni dia cuba untuk eh, ini yang dikatakan oleh saya apa Syekh Wan Ahmad Al-Fathani ketika dia membahas tentang sifat mutasyabihat ni dia kata kenapa bagi dia ulama yang mentakwil ni lebih ahkam daripada yang tafwid ini yang aslam tadi yang tafwid bukan kerana meremehkan ulama salaf tak ulama salaf iman dia besar iman di mereka tebal kerana ketebalan iman mereka mereka tak ada masalah untuk menerima ayat tersebut beriman dengan zahirnya dan menyerahkan makna kepada Allah SWT. itu mereka tak ada masalah kerana apa kerana iman mereka tebal sedangkan ulama-ulama ulama-ulama uh, Allahumma salli ala Muhammad ulama-ulama khalaf pula mentakwil dan ini yang diperlukan kerana minnahiyah atau melihat dari sisi uh, bahawa dari sisi ulama-ulama dari sisi contohnya kita kita ni orang Melayu akjam apabila akjam ni dahlah iman kita pun kita akui tipis-tipis kenapa tipis semua benda kita nak pertikai Atau yang kita dengar tu kita akan pertanyakan kita tak macam para salafus soleh -salaf, para sahabat Kenapa isu ayat mutasyabihat ni tak muncul di zaman sahabat? Tak tanya ya Rasulullah. Yadun hal yadun bermakna jawarih amlah. Kenapa dia tak tanya perkara Sebab mereka bila ayat tu turun mereka terus iman. Dan macam mana iman tu kita dah tak nak tanya sebab mereka dah terjun dah berenang dengan dah berenang dengan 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 ayat al-Quran dan beriman dengan itu adalah ayat al-Quran. Ha, itu maksud dia. Jadi mereka dah tak tak ada pertanyaan, tak ada nak nak merasakan, tak ada mempertikaikan, tak ada mempersoalkan, tak ada nak kaifkan pun dah tak ada. Ha, jadi mereka tak ada masalah. Tapi bila sampai kepada kita terutamanya, orang-orang yang ajam ni, dia akan nak tahu. So contoh dia yang dialog yang tak nyata itulah yang kita baca, yang adik-adik baca pada uh, semalam. Dan juga seperti yang saya sebut, bila kita tanya, kita nak tahu makna. So kita kita nak tahu makna. Sebab tu kita orang sekarang ni, Uh, dia orang pun buat tadarus dan juga dalam tadarus tu membaca terjemahan al-Quran nak tahulah makna dia. Nah, sebab tu kena hati-hati dalam penerjemahan al-Quran jangan sampai terjadi apa yang dipanggil dengan uh, uh, meletakkan makna atau terjemahan yang yang tashbih. Okey, sebab itu memilih pada takwil. Takwil minimum kita akan keluar daripada syubhat tersebut. Bagi orang yang terdapat syubhatlah seperti kita. Contoh dia yadullahi faqa'idihim kalau kita takwil makna dia adalah kekuatan. so kekuatan mereka kekuatan Allah maksud kudrah Allah SWT lebih lebih tinggi lebih jauh lebih tinggi daripada kudrah manusia. Ha, nah, itu maksud dia kita dah boleh faham. Okey. Ahlus sunnah meyakini bahawa ulama salaf uh, mengetahui okey ni dah Uh, sementara khalaf lebih memerahkan fikiran dan ijtihad untuk menghilangkan syubhat-syubhat berkaitan sifat mutasyabihat. Dengan demikian maksud ucapan tersebut adalah sebagaimana ucapan berikut. Nah, ini adalah kata-kata dia. Jadi kita boleh buka lah hasyah syarah mahali. Uh, iaitu wa tafwidu madhabul salaf wa huwa aslamu. Wa ta'wilu madhabul khalaf wa huwa a'lamu. Ay ahwaju ila mazidi ilmin. Intaha. So tu dia disyarahkan dalam hasyah dia. Kan, kalau kita buka tu dia ada hasyah dia. Qawluhu ay ahwaj. Walaysa al muradu annal khalafa a'lamu minas salaf. Okay. Kita buka dalam kitab ni. Uh, kalau tak salah ini syarah mahali ala jam'il jawamik. So dia punya hasyah dia adalah uh, hasyah al-banani. Ha, uh, hasyah al-banani ala jam'il jawamik sebab tu saya mengimbau kepada adik-adik pelajar UIA sepatutnya di UIA kena ada talaki kitab Jamil Jawamek wajib kena ada sepatutnya kalau tak ada Jamil Jawamek minimum lubul usul ha, sebab apa sebab dalam Jamil Jawamek nama pun Jamil Jawamek seluruh dunia seluruh dunia semua institusi pendidikan Islam yang tua dari mula Al Azhar Al Sharif daripada masjid Masjidul Haram, Masjid An Nabawi, Jamiat Zaitunah sampai ke Jamiat Tilim, Tilimsan, Jamiat Abdul Qadir, Sidi Abdul Qadir dekat Konstantin, Algeria. dan juga sampai ke Maghribi Maghribi hampir semua universiti universiti besar akan mengaji akan membaca kitab Jamil Jawami. Maksud dia universiti besar ni Contohnya dia Jamiatul Qarawin of course lah. Uh, kalau pergi ke uh, Darul Hadis pun dia ada baca. Pondok-pondok semua mengaji. Pondok-pondok ni semua madrasah-madrasah atiqah -madrasah akan mengaji jamil jawamek. Sebab tu saya dulu cuba untuk membuka jamil jawamek di uh, pondok jawi maghribi lah di Morocco untuk pelajar-pelajar Malaysia. Saya buka baru juz satu dapat separuh. Lepas tu dah dah wasalam lah, dah wasalam, dah khatimah balik Malaysia lah. Tak sempat khatam. So dalam hal ini cuba kita nampak. Dia kata tafwid itu adalah mazhab salaf dan dia aslam. Ta'wil itu mazhab khalaf dan dia a'lam. Maksud a'lam ni bukan nak kata dia lebih alim daripada ulama salaf. Tak. Ia ni ahwash ila mazidi ilmin. Maksud dia adalah perkara ini yang dapat menyebabkan orang tersebut mendapat ilmu yang tambah kerana dia akan tahulah qauluhu ai ahwash wa laysa al murad anna khalaf a'lam min kita tak kata bahawa kita ni lebih a'lam daripada kh khalaf okey lepas tu dia kata syekh ali Asyidi al adawi al-maliki syekh adawi al-maliki ulama azhar dalam hasyiahnya atas kitab syarah risalah maksudnya risalah Ibn Abi Zaid al khairawani memberikan pengertian lain. Risalah Ibn Abi Zaid Al-Qairawani. Jadi Ibn Abi Zaid Al-Qairawani ni ulama Maliki yang dipanggil sebagai Imam Malik As-Saghir di Qairawan. Ha, saya dah pergi dah makam dia dekat Qairawan, dekat Tunis. Um, so banyak orang menyangka bahawa Ibn Zaid Al-Qairawani ini adalah uh, takwil. Eh, eh, sorry, adalah, adalah isbat, musbit. Seperti Ibn Taymiyah dan lain-lain lah. Itu salah. Dia tafwid, tapi dia juga menerima takwil. Ha, ini boleh buka. Memang dalam mukaddimah risalah dan bab akidah dia itu macam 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 seolah-olah musbid ataupun ta apa, tafwid lah yang selamat kita kata. Betul dia tafwid. Tapi ada hujah-hujah lain yang menunjukkan dia menerima ta'wid. So dalam hal ini boleh buka dalam tulisan guru saya iaitu Ustaz Nizar Hamadi. Dia ada tulis satu risalah kecil. Kecil je risalah dia. Saya ada risalah tu sebut. Harap-harap masih ada kat sini. Tak ingat letak kat mana. Ha, tapi PDF ada insyaAllah. Uh, ha, dalam risalah tu dia ada syarahkan dan dia ada nukil. Kerana Ibn Abi Dizai Al-Qarawani dia ada kitab yang banyak. Bukan hanya kitab risalah tersebut. Dia berkata dengan nukilan dari ucapan Ibn Abi Sharif. Wa mazhabus salaf aslamu fahuwa aula bil ittiba. Kerana mazhab salaf ini adalah lebih aslam, lebih selamat. Maka dia yang lebih layak, lebih utama untuk diikuti. Kama qala ba'dul muhaqqikin seperti apa yang disebutkan oleh setengah ahli tahqiq wa yakfika ala annahu aula bil ittiba dan cukuplah bagi engkau untuk mengatakan dia lebih utama untuk diikuti adalah zahabul a'immatil arba'ati ilahi kerana ialah terkumpul empat mazhab di dalam ulama salaf Itu dah tanda dah. Hatta Imam Abu Hasan Asy'ari sendiri boleh kita anggap dia sebagai ulama salaf kerana apa dia lahir sebelum nihayatil qarn as-salis sebelum akhir kurun ketiga hijriah wa amma tariqatul khalafi fahiya ahkamu bi aksari ihkaman. Aksara ihkaman. Bimakna aksara ihkaman. Iaitu jalan khalaf pula, dia dianggap sebagai ahkam dengan makna di paling banyak memberi ihkam, memberi hukum yang kuat. Ayat sekolah, iaitu pengukuhan lima fiha min izalati syubahi anil afham. Yang mana di dalamnya terdapat untuk menghilangkan syubhat daripada kepahaman-kepahaman ini. Nah, sebab apa itulah saya sebut syubhat tadi. Contoh dia, kalau orang yang baru masuk Islam, bayangkan dia baru masuk Islam, dia buka Al-Quran terjemahan pula. Orang putih tu buka Al-Quran yang translation English tu. Uh, translation English tu, Oxford, translation kalau kita boleh beli tu. ada uh, jual dekat Nur Inai Bookstore. Cuba kita baca, kalaulah dia baca dia tak tahu. What is the meaning of establishment? Istawa alal arsh. What is the meaning of, for example, ya you know, your hands. What you mean by hands? Hand ni apa hand ni? Ha, nak tahu. Mean God ada uh, tangan ke? Ha, ke sama dengan Christian ni tradition where God created Adam on his image, for example. Ha, ini, so macam mana? So benda ni, persoalan-persoalan yang perlu di uh, perlu di, dijawab, perlu di, di explain. Ha, yang yang maksudnya orang yang baru masuk Islam ni nak tahulah. Dia dah lah hidup kita hidup zaman sekarang Zaman sekarang ni orang nak tahu Is your right for you to know Kita tak boleh masuk Islam Ikut je ha, Dia kata macam tu Nanti dia nak tahu juga Hujah dia apa So takkan kita nak jadi Tradition Christianity kot Yang mana menganggap bahawa Tuhan dengan makhluk ni sama ha, you know. ya Sama beza Beza bentuk je lah Jadi Ali dengan Omar ni Sama-sama manusia Tapi beza lah muka Ali tak sama-sama dengan Omar Takkan kita nak kata macam tu Of course not So So kita we have to explain. So itu sebab itu dia kata iaitu min izalati syubahi anil afham. Wa ba'dun abbara setengah ulama mengibaratkan bi a'lama badala ahkam. Menggunakan a'lam menggantikan daripada ahkam bi mana anna ma'ha ma ta'il min li bayanil makna atas fili. Iaitu kerana di situ dia ada makna untuk menambahnya ilmu untuk menerangkan makna secara tafsir tadi. Ha, ini boleh jelas. So, okay. Dia, uh, ini yang dinukil juga oleh Syekh Sa'id Fudhal dalam kitab Al-Muqtaṭaf dia. Okey, yang dia dia explain. Dia sebenarnya ada kitab, -kitab yang paling bagus Al-Farku Al-Adhim Bainat Tashbihh uh, something like that. Bainat Tafwiiti wat Tashbihh atau wat Tajsim. something like that kita Kecik je. Dia ada kitab tu. Ha, kalau baca kitab tu pun actually is very strong. Uh, dan itu adalah kitab yang uh, saya terus-terang kitab yang selesaikan isu Isu, isu ni lah Isu tafwid dan ta'wil dan tajsim dan apa-apa Yang berlaku pada diri saya Waktu pertama terjun dalam ilmu akidah Kerana perkara tersebut saya terjun Dan saya di, diberikan lautan Ibarat-ibarat uh, yang kononnya Membawa kepada makna tajsim Yang maksudnya bagi mereka isbat lah Waktu itu kerana saya di uh, master dengan kawan-kawan apa kawan-kawan salafi sendiri. So saya memang apa melalui phase kejap lah. Dalam masa setahun tu, setahun dua tahun buat master tu ada phase di mana saya menjadi paradox, jadi problem dengan uh, makna muntasyabihat atau tidak atau takwil ke apa saya pernah. Dan saya cuba, cuba untuk jadi tengah-tengah menghukum dengan kacamata yang insaf, yang adil. Uh, dan ketika baca buku Al-Farqu Al-Azim tu, okey, settle pemahaman tu dah boleh dibetulkan. Okey, at-tajzim, tajdim, tajzim dan tashbih. Ha, nah, jika kita membaca ucapan-ucapan ahli sunnah, baik salaf maupun khalaf, kita akan mendapati bahawa mereka semua mentanzihkan Allah dari sifat jisim dan lazim-lazimnya kerana yang jisim dan lazim-lazimnya bertentangan dengan nas-nas muhtamad dan akal. So nanti dia akan nukil kaul Imam Ibn Taymiyah sendiri nanti later. So tetapi diakui juga diakui bahawa dalam Al-Quran dan Sunnah banyak nas yang zahirnya memberi faham tajsim dan lazim lazim. Ya, yeah? muhimah. Muhimah tajsim. Seperti satu, nas yang memberi pengertian bertempat atau Allah mengambil ruang kosong sebagai tempat dipanggil dengan tahayyus seperti lafaz istiwa dan lain-lain. Ha, contohnya, contoh dia istiwa ini kononnya atau memberi makna tahayyus. Tahayyus tu adalah mengisi tempat kosong. Yang saya dah sebutlah dalam kelas-kelas saya. Saya yakin semua pelajar tahu. Yang kedua, nas yang memberi faham Allah mempunyai juz anggota atau organ tubuh dan media melakukan sesuatu seperti yad, wajah, ain, sak dan lain-lain. Anggota lah jawarah. Nak buat sesuatu ada jawarah. Ha, nah, contoh dia. Ini tak betul. Yang maksud dia untuk bagi Allah SWT, na'udzubillah minjalik lah. Allah SWT disucikan daripada ini. Lalu nas yang memberi faham Allah bergerak berpindah bergeser dan berubah seperti majid nuzul. Berarti seolah-olah Allah bersifat dengan sifat yang dipanggil dengan uh, arid yakni apa awarid apa dipanggil dengan uh, aradi. Ha, sifat aradi yang baru datang. Dari nas itu banyak ahli bidah yang tersesat kerana mereka keluar dari manhaj yang telah dilalui oleh ulama salafus soleh seperti kaum karamiah. Jahmiyah, Mujassimah dan lain-lain. Abdul Qahir Al-Baghdadi dalam al farku bayna al-Firaq, page 214 menjelaskan bahawa bahagian kaum musyabiah yang ada dua. Pertama kaum yang merupakan zat Allah dengan zat selainnya, yang kedua kaum yang merupakan menyerupakan sifat-sifat Allah dengan sifat selainnya. Jadi dalam Ahli Sunnah Jemaah kita jelas perkara ini kita dah habis bahas dalam pembahasan yang dipanggil dengan Kam al-Kumum as-Sittah. Ha, Al-Qumum Asitah. Boleh cek kat situ. Okey. Dan di antara kelompok pertama adalah kaum Karamiyah yang meyakini bahawa Allah adalah jisim yang mempunyai batas had dan pengakhiran. Maksud dia dia ada limitation. Bila kita kata ada limitation, berarti dia akan ada bentuk. Berarti dia akan bentuk, berarti dia sama dengan makhluk kerana semua makhluk adalah apa semua makhluk dia ada bentuk. Macam kita ni ada bentuk. Ah, ha, okey. Ada had. Uh, Ustaz, angin angin tak ada bentuk tapi ada had. Uh, boleh rasa. Boleh apa? Dia ada jawhar dia. Dia ada aurud dia. Dia ada aradi dia. tak bolehlah. Dan pada akhiran, mereka juga meyakini Allah adalah tempat sifat-sifat hadis baru dan Allah bersentuhan dengan arash. ini adalah kesesatan karamiah. Golongan karamiah. Adapun kaum yang menyerupakan sifat Allah dengan sifat makhluk, Maka mereka ada bermacam-macam. Di antaranya, menyamakan irada Allah dengan irada makhluk yang baru. Menyamakan irada Allah dengan irada makhluk yang baru. Ini adalah ucapan kaum Mu'tazilah di Basrah. Menyamakan kalam Allah dengan kalam makhluk yang bersuara dan punya huruf dari jenis suara dan huruf yang makhluk. Padahal suara dan huruf ini adalah alam makhluk. Macam mana boleh kata Allah SWT bersuara berhuruf. Sedangkan tajsim adalah akidah kaum mujassimah yang meyakini Allah SWT mempunyai jisim atau fizikal. Ma'udzubillah min zalik. Jisim adalah sebagaimana yang didefinisikan Imam Qurtubi. So apakah jisim? Kita rujuk kepada Imam Al-Qurtubi. Yaitu wal jismu huwa al-mujtama'u wa aqallu ma yaqu alaihi ismu jismi jawharani mujtama'ani. Ah, ha, itu. Okey. Jisim ni adalah perkara yang ter, yang terkumpul. Paling sedikit yang dinamakan jisim adalah jaw harani mujtama' mustama'i. Okey, nampak tu. Uh, lalu la yuqalu al-battatu jismun illa mu'allafun tawilun 'aridun 'amiqun. Tak masuk akal sama sekali jisim melainkan dia itu mu'allafun iaitu yang ter, tersusun tawilun yang panjang, 'aridun yang ter Uh, yang yang uh, lebar amikun yang dalam ha, yang dalam amikun terjemahan dia salah kena betul kan? Ini al alfisal ini imam Ibn hazm okey akidah kaum mujassimah ada yang disepakati kekufuran ni dan ada yang masih diperselisihkan ha ini nampak ini perbezaan antara kita dengan golongan uh, yang mengkafirkan mujassimah secara mutlak. Ha, jadi dia mengkafirkan Wahabilah, Ibn Taymiyah, boleh. Mujasimah yang mengatakan bahawa Allah adalah jisim seperti jisim lainnya atau mengatakan Allah mempunyai tangan seperti tangan hamba, maka ini termasuk tajisim jelas dan hukumnya kufur dengan ijma. Kalau kata sampai macam tu, maka kufur dengan ijma Okay. Ha, nah, ini adalah orang yang menjisimkan secara sah. Bila dia tanya, Ma makna yad? Ma makna Ana la, faham. Aku tak faham. Lalu dia kata, Yad huwal yad. Ya, ya, ya lihat. ya tu tangan tu tangan lah. Dia aku tak faham maksud tangan. Boleh kau describe kan kat aku tak tangan. Dia akan tunjuk tangan. Dia angkat tangan. Baik. Eh? Dia dah touch Nampak tu. Ha, itu yang bahaya. Okey. Maka ini termasuk tajsim jelas dan hukumnya kufur dengan ijma. Sedangkan tajzim yang tidak uh, yang tidak jelas seperti mengatakan bahawa Allah mempunyai jisim tetapi tidak seperti jisim-jisim lainnya. Jadi Allah ada jisim tapi tidak la kal ajzam ha, ini masih tak jelas. Maka dia sesat layak didakwa sebagai ahli bidah ah, sedangkan hukum kekufurannya masih diperselisihkan oleh ulama. Ulama Hanabilah adalah yang paling tegas dalam masalah ini ia menghukumnya kafir. Okey, ini menurut uh, menurut Ustaz Nur Hidayat lah. Tapi dalam mazhab Syafi'i bukan mazhab Syafi'i. Ah ya dalam bukan mazhab Syafi'i uh, masuk dia dalam uh, Imam Al-Qarafi. Imam al Qarafi ni Maliki. Menurut riwayat Imam Qarafi ada yang mengatakan bahawa dia juga jatuh kufur. Yang mana dinukil oleh Imam Ibn Hajar al haythami di dalam kitab Minhajul Qawim. yang mengatakan bahawa orang yang mengatakan orang golongan Mujassimah Allah haram untuk jadi imam kerana dia telah jatuh kafir menurut Imam Qarafi. Tapi perkara tersebut masih tak jelas. Kerana apa? Kita tahu Imam Al Ghazali tidak mengkafirkan. Dan yang kedua, kita kena nilai lagi. Wujud ke? Mana kata-kata atau ibarat Imam Karofi yang kata seperti itu? Okey. Kalau pun ada, pendapat Imam Karofi tidak menyebabkan perkara itu pasti. Berarti masih ada khilaf. Ha, minimum kita akan kata masih ada khilaf. Apabila dia masih khilaf, apakah boleh perkara yang khilaf ini menyebabkan kita menjatuhkan seseorang ke dalam kafir? Ha, ini yang tak boleh. So, ini boleh rujuk dalam kitab Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab dia Faisalut Afriqah. So, dia kata contoh dia. Orang yang kata, Man khalafal al-ijma' afakat kafar. Barang siapa yang berlawanan menyalahi ijma' maka dia kafir. Ha, Imam Ghazali kata, eh ini perlu di, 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 di dilihat kembali. Kenapa? Uh, adakah semua ijma' macam tu boleh jatuh kufur? Kalau macam tu susahlah. Kenapa susah? Kerana ada ijma' ha, dia kata ada ijma' uh, ni ijma' ni. Tapi betul ke itu ijma'? dia kata macam tu. Dia boleh persoalkan lah. Orang kata ni ijma'. Tapi betul ke ikari ini ijma'? Ha, ijma' ni dia kena tengok dari segi riwayat. Riwayat dia pun kena kena mutawatir. Kalau dah betul-betul ijma' itu mutawatir, ah ha, itu tak ada masalah lah. Apa yang dipanggil dengan mahuwa maklum yang jadi Tapi kalau tak mutawatir, berarti masih ahad untuk menggunakan dalil dhani sebagai mengkafirkan orang, itu dah masalah menggunakan dalil dhani dalam hal akidah. Itu dah tak boleh. Jadi dia kata, dia dia dia, dia, dia explain, Imam Al-Ghazali, that's why. Saya terus, fauqal aini waras, Imam Al-Ghazali adalah uh, tokoh yang saya anuti ha, yang yang betul-betul kita kita uh, angkat topi lah. Ha, maksud saya macam tu. Ha, okay. Syekh Abdul Fatah Qudais al menulis, Naqala Ibn Hamdan, uh, Fi Finihayat Ilmu Tadi'in, page 30, An Ahmad, daripada Ahmad, apa yang dinukil, iaitu apa? Takfiru mangkala, mengkafirkan atau hukum kafirnya orang yang berkata, Anillahi tentang Allah SWT, Jismun la kal ajsam. Allah SWT ini jisim bukan seperti jisim jisim Ha, ini boleh buka dalam buku Abdul Fattah Kudais Al-Yafi'i. Dia ada kitab dia. So, benda kitab-kitab ini kalau ni yang uh, orang yang belajar di Jordan boleh buka dalam um, kedai nama dia Maktabah, An al -Mubin. Maktabah An-Nur Al-Mubin. Maktabah An-Nur Al-Mubin. Ha, mereka minta saya tulis kat situ tapi uh, tak ada time. Jadi insyaAllah nanti kita cetak kitab Zari Atul Yaqin. Tahkib Zari Atul Yaqin dengan Dariyahin Jordan. Okey, insyaAllah. Abu Ya'la berkata, Qala al-walid as-sa'id. Al faman i'taqada anna Allah subhanahu jismun minal ajzam wa a'tahu haqiqat al-jisim minal ta'lifi ta wal-intiqal fahuwa kafir." Ha, menurut walid sa'id. Barang siapa beritikad bahawa Allah SWT itu jisim seperti jisim-jisim. Ha, lepas tu ada yang memberi gambaran bahawa hakikat jisim itu adalah taklif wal intikal. Lalu dia masih kata macam tu. Bahawa kafir maka dia jatuh ku kubur dalam tabakat Hanabila. Ini beberapa pendapat tentang jismun la ka'al ajsam. Minimum nak menunjukkan bahawa kalau kita tak kafirkan pun, dia jelas jadi jatuh dalam ahli bid'ah dan bahaya kita kata, -kata bahawa uh, jismun la ka'al ajsam. Allah itu jismun la ka'al ajsam. Okey. Uh, wal musyabbihu idza qala lahu. Ha, sedangkan musyabbih uh, idza qala lahu ta'ala yadun war rijlun kama lil ibadi fahuwa kafirun mal'un. Ya, yadun lahu yadun war rijlun kama lil ibad. Jadi menyamakan. Ini jelas-jelas tak -jelas, sempurna. Macam tadilah jismun minal ajsam. Ha, nah, ini jelas. Okey, wa in qala jismun la kal ajsam, kalau dia kata jismun la kal ajsam fahuwa mubtada. Ha, nampak tu. Allah Muttad. Eh? Uh, uh Li'anahu laisa fihi illa itlaqul lafdil jismi alaihi. Kerana tidak ada baginya dalamnya kecuali memutlakkan lafaz jisim padanya. Wahuwa uh, muhimun lin naqsi. Dia dapat uh, muhimun. Iaitu nak memberi uh, iham, memberi waham. Uh, memberi waham tu kurang fahamlah. lah. Uh, lin naqsi. Fa rafa'ahu bi uh, la kal ajsam fa yabqa illa mujarradul itla akhirnya seolah-olah memutlakkan makna jisim okey al-qurtubi memberikan ciri-ciri kaum mujassimah musyabihah sebagai berikut eh uh, okey uh, lepas tu al-qurtubi memberikan ciri-ciri kaum mujassim mujassimah musyabihah sebagai berikut أو طلبا لاعتقاد الظواهر المتشابه كما فعلته المجسمة الذين جمعوا ما في الكتاب والسنة مما ظاهره الجسمية حتى اعتقدوا أن البارية على جسم مجسم وصورة مصورة ذات وجه وعين ويد wa jambi wa rijlin wa as wa usbu'in ta'ala Allahu an Zalika. ini jelas dia kata. Jadi apakah yang dimaksud dengan mujassimah adalah orang yang mencari bagi mengikatkan zahirnya ayat-ayat mutasyabih ini seperti apa yang dilakukan adalah golongan mujassimah yang mana mereka mengumpulkan apa yang ada di dalam al-Quran dan sunnah yang mana termasuk darinya zahirnya dapat membawa makna jisim sehingga beriktikad iaitu mereka mujassimahnya beriktikad bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu adalah jismun yang dimujassam. Ah ha, okey ya jisim yang memberi jisim yang hingga jatuh pada jisim yang menjisim mujassam wa suratun musawwaratun iaitu suatu bentuk yang mempunyai surah Uh, seperti yang memiliki wajah, mata, tangan, uh, jambin ni lambung tu maksud dia jambin ni tepi side lah side. Uh, kaki, usbuq dan selain-lainnya Allah SWT bersih uh, dari semua itu. ini maksud dia. Okey, jelas. Lalu dan Imam Ahmad bin Hambal telah menjelaskan Imam Ahmad bin, bin Hanbal telah menjelaskan dengan jelas menafikan Allah taala dari jisim dan ini merupakan bantahan teruk kepada mereka yang kerap mengaku sebagai pengikut beliau. Jadi ada yang mengaku bahawa kami ni Hanabila. Imam Ahmad bin Hanbal sendiri yang mengatakan seperti itu. Ha ini dia kata. So ini diriwayatkan oleh Imam At-Tamimi dalam kitab Tobakot Hanabila kat situ dia ada i'tiqadu Imam Ahmad yang mana dia sebut sanad dia. Boleh rujuk kat situ disebut sanad dia. Tak salah. Okey. Innal in, inna lillahi ta'ala lahu yadani wa huma sifatun lahu laisata bijarihataini wa laisata murakkabataini wa la jismun wa min jinsil ajsami wa min jinsil mahdudi wat tarqibi wal abadi wal Jawarihi. Maksud dia apa? Bagi Allah SWT, dia ada dua tangan. Yang mana kedua-duanya itu adalah sifat. Ha, maksudnya sifat. Yad itu. Jadi tak payah terjemah lah. Lahu yadani, lahu yadani. Yang ini yad. Yang mana kedua-dua yad tadi adalah sifat baginya. Ha, ini yang dipanggil ismun li sifat. Ini ismun li sifat. Juga ini madhab Imam Abu Hasan Ash'ari dalam kitab Al-Ibanah laisata ini dia bukan jawarah bukan anggota wa laisata ini juga bukan tersusun wala jismun dan dia bukan jisim dia ini bukan jisim wala min jinsil ajsami dia bukan termasuk dari jenis jisim wala min jinsil mahludi dan bukan termasuk jenis yang ada mahdud ada batasan dia wat tarkibi tarkib boleh disusun wal abadi ada ba'dun dia wal jawarihi dan juga anggota tubuh. Okey. Sementara ilmu Taimiyah dalam bayan talbis al-jahmiyah dalam kitab bayan talbis al-jahmiyah. Jadi ini yang kitab yang saya refer yang saya sebut itulah. Cuma nuskah yang saya ada tu kadang-kadang berbeza dengan apa yang ada dalam syamilah. So ini yang problem sehingga kan nuskah yang diiktimatkan adalah nuskah yang dicetak bagi saya lah dicetak di Riyadh yang merupakan thesis PhD bagi uh, pelajar yang ada di Riyadh lah. Uh, nama dia siapa saya lupa. Tapi saya dah beli 10 jilid. Ah ha, terpaksa lah korek duit beli kitab tersebut sebagai itu jadi bukti. Ha, bagi bukti kerana uh, menurut guru saya iaitu Dr Khalid Zahri dia kata kitab itu bukti bahawa ilmu taniah tak boleh lari daripada cisim atau Mujasimah atau tajsim. Dia kata, tak boleh lari. Ha, dalam kitab tu jelas. Dan salah satunya ini. Dan ini juga dinukil. Ha, uh, dinukil. Ha, uh, dinukil di dalam kitab. Uh, Allahumma salli Alaihi sayyidina Oleh, oleh Imam Syed Dr. Ali Jumaah. Dan juga ini ada dalam kitab Majmuk Fatawa. Jadi sebelum tu jadi jelas. Sementara itu Ibn Taymiyyah dalam bayan talbis Jahmiyah tidak menafikan dan tidak menetapkan jisim. Bahkan beliau menganggap bahawa ulama salaf tidak ada yang membicarakannya. Mem memang itu ungkapan yang salah kerana Imam Ahmad bin Hanbal dan para ulama pun sudah membicarakan, dah cakap dah benda ni dan menafikannya. Akan tapi apakah beliau layak disebut mujassim itu dengan dapat dipanggil mujassim dengan itu? Cuba kita lihat kata-kata beliau. So ini pula dalam kitab Majmuk Fatawa. Ah uh, ini tanya, qala inna allaha jismun wa arada bil jismi hadzal murakkab, fa huwa mukhti'un dzalika. Wa man qasada nafi hadza tarkib anillah, faqad asaba fi nafihi anillah. Lakin yambaghi. ay yadhkura ibaratan tubayyinu maqsudahu wa lafdhu tarkibi qad yuradu bihi annahu rakkabahu murakkibun أو أنه كانت أزاؤه متفرقة فاجتمع أو أنه يقبل التفرقة والله منزه عن ذلك كله وقد يراد باللفظ الجسمي والمتحيس ما يشار إليه بمعنى أن الأيديا ترفع إليه في الدعاء وأنه يقال هو هنا وهنا ويراد به القائم بنفسه ويراد به الموجود wala raiba anna Allah taala mawjudun qa'imun bi nafsihi wa huwa inda salafi wa ahli sunnah yani turfa'u al aidi al aidi al aidi al aidi ilaihi fid du'a'i wa huwa fawqar arsy dia nak katalah so barang siapa yang mengatakan Allah adalah jisim dan memaksudkan jisim ini adalah yang tersusun maka dia salah dalam hal ini kerana apa? Dan jika ia berkehendak menafikan susunan dari Allah, maka ia benar dalam penafian jisim dari Allah. Tetapi sebaiknya dia menyebutkan perkataan yang menjelaskan maksud tersebut. Jadi dia tukar-tukar pendapat dia. Lafaz tersusun terkadang dikehendaki oleh Allah, disusun oleh penyusun atau justusnya terpisah-pisah. Kemudian terhimpun atau menerima untuk dipisah-pisah. Dan Allah SWT suci dari semua itu. Benda itu dia dah nafikan. Tapi dia tetapkan. Dan terkadang lafaz jisim atau yang bertahayus. Jadi dia nak bagi definisi jisim ini adalah tahayus. Ha, sama lah. Okay? Adalah yang boleh ditunjuk dengan isyarat. Ha, dalam erti menadah tangan kepadanya dalam doa. Dia nak isyaratkan lah bila kita berdoa kepada Allah akad tangan. Ini tanda bahawa Allah SWT itu berjisim. Ha, ha bertahayus. Tapi bukan dengan makna tarkib. Yang tidak. Ha, ini ini nak bezakan dalam erti menadah tangan kepadanya uh, dalam doa dan dikatakan jisim itu di sini atau di sana dan yang dikehendaki adalah yang berdiri dengan sendirinya dengan dan dikehendaki yang wujud dan tiada kekeraguan sama sekali bahawa Allah wujud dan berdiri dengan diri sendirinya dan dia menurut salaf dan al-sunnah menadah tangan kepadanya dalam doa dan dia pokok arsy tadi nak kata Allah SWT ini bukan murakab tak tapi Allah SWT ini bertempat ha, kerana dia adalah mutahayis dari sisi kerana melihat bahawa kita doa mesti angkat tangan menunjukkan Allah SWT berada di atas arah syina. Alhamdulillah ni So, we cuba kita nilai kan apa kata-kata uh, Ibn Taymiyah ini apa dia kata. Ucapan ini belum lengkap dalam menafikan makna jisim. Iaitu anggapan dan perasaan ke dalam fikiran bahawa Allah tersusun dari beberapa jus dan organ badan yang bernama yad, wajah, sak dan lain-lain. Dan ia dan itu belum ternafikan dari ucapan Ibn Taymiyyah di atas. Benda ni belum. Ibn Taymiyyah belum jelaskan. Dia hanya menjelaskan tentang taklif sahaja. Tentang taklif. Jismun mu'allafun minal jawahir sahaja. Kerana ketika membaca ayat dan hadis tentang sifat-sifat khabariyah. Kemudian dihimpun menjadi satu dengan yang lain. Maka terimajinasikan. Cubalah kita ambil ayat-ayat sifat tersebut. Dan boleh diimajinasikan. Kerana yad, sak, wajah dan lain-lain. Dalam fikiran bahawa Allah tersusun dari beberapa organ badan dan jus. Dan ini juga harus dinafikan. Dan satu yang pasti imitanya menyendiri dalam hal ini. Ha, dia berbeza dengan yang lain dengan ulama salaf dalam perkara ini. Jelas dia tidak sama dengan ulama salaf. Yang nas yang telah kita sebutkan dari awal sampai akhir tadi. Oleh kerana itu ulama ramai yang mengatakan bahawa Ibnu Taimiyah bukan mujassimah. Kerana beliau menafikan jisim dengan pengertian di atas tetapi beliau sama sekali tidak menafikan tashbih bagi Allah. Maka tidak hairan jika kemudian muncul anggapan bahawa beliau berakidah Tasbih atau mempunyai kecenderungan taj tajsiri. Taj. Tak boleh nak elak sebab dia sendiri yang menunjukkan perkara tersebut. Macam saya katakan So, betul lah karamiah. Jadi tak jauh lah kalau orang menuduh Ibn Taymiyyah ini seperti golongan karamiah yang mengatakan bahawa Allah itu jismun la kal aqsam. Ha, dan ini adalah jelas-jelas bahatil. Okay. Yang perlu diperhatikan juga adalah bahawa ucapan-ucapan yang melazimkan kepada tajsim atau tajfiz juga harus dinafikan dari Allah SWT. Khilafiyah madhab tentang sifat. Syekh Abdul Fattah Qudais Kudais, Kudais, Al-Yaf'i dalam kitab dia Tajzim wal-Mujassimah berkaitan dengan akidah sifat menyimpulkan sebagai berikut. Madhab pertama, menetapkan sesuai dengan zahir nas dan hakikatnya menurut bahasa. Mazhab ini adalah mazhab kaum Mujassimah yang menetapkan jisim dan anggota badan atau organ bagi Allah. Allah mengambil tempat kosong tahayus. Bertempat, bergerak dan berpindah. Hal itu kerana zahir nas dan hakikatnya adalah itu semua. Mazhab ini adalah mazhab bid'ah dan sesat tanpa ada keraguan sama sekali. Ini adalah jelas. Kalau kita kata Allah SWT berjisim dengan makna organ tubuh jawarah dan lain-lain. Ini jelas bid'ah. Madhab Mazhab kedua menetapkan nas tetapi berlawanan dari mazhab yang pertama. Maksud dia makna dari nas tersebut ditakwil atau termasuk majas. Misalnya kata yad bererti kuat atau nikmah. Lafaz maji' dan nuzul bermakna datang atau turunnya perkara Allah, firman Allah, rahmat Allah takwil ini dilakukan kerana menetapkan zahir atau hakikatnya boleh jatuh dalam tajsim atau tashbih. Ini adalah manhaj sebahagian salaf dan majoriti khalaf dari kalangan ahlus sunnah wal jamaah. Okay. Mazhab yang ketiga. Menetapkan atau mengisbatkan nas tetapi tidak memaksudkan hakikat atau zahirnya juga tidak majas atau takwilnya. Akan tetapi maknanya diserahkan kepada Allah Alasannya jika ditetapkan sesuai makna zahir atau hakikatnya maka boleh jatuh dalam tajsim atau tashbih. Dan jika ditetapkan sesuai dengan makna majaz dan takwilnya maka membicarakan sifat Allah dengan prasangka. Ini adalah mazhab yang dianuti oleh majoriti ulama salaf dan sedikit dari ulama khalaf. Okey. Boleh jelas kan? Okey. Lalu hakikat mazhab kedua dan mazhab ketiga ini tidak bertentangan. Mazhab kedua dan ketiga tidak bertentangan. Okey. Ya. Lalu sangat berbeza dengan mazhab pertama. Oleh kerana itu Syekh Mahmud Khatib As-Subki dalam kitabnya Ad-Dinul Khalis berkata, kesimpulannya khalaf tidak menyelisihi salah dalam masalah akidah. Perbezaan antara mereka hanya pada peringkat mentafsirkan mutasyabihah atau mutasyabih itu kerana suatu keadaan yang menuntutnya di mana itu ada di zaman mereka tetapi tidak ada di zaman salaf sebagaimana yang telah kamu ketahui. Akidah mereka adalah satu iaitu ayat dan hadis mutasyabihat dipalingkan dari makna zahirnya untuk memberikan pengertian menyamakan Allah dengan sifat-sifat makhluk. Okey. Lalu kemudian mazhab ketiga ini terbagi menjadi dua kelompok. Meski semua pada dasarnya tetap sama yaitu memperlakukan sebagaimana datangnya dan menafikan makna zahirnya yaitu tafwid. kelompok yang pertama apa nanti dijelaskan dalam hal ini al-hafiz Ibn hajar asqalani mengisyaratkan dari ucapannya imam ibnu uh, Munayyir sebagai berikut wa li ahli al-kalam fi hadhil uh, fi hadhil sifat kal aini wal wajhi wal yadi salah satu aqwalin ahadu annaha sifatu dhatin asbathaha as-sam'u uh, wa la yahtadi ilayhi ilayha al-aqlu wa thani anna al-ayna kinayatun an sifatil basari wal yadi kinayatu an sifatil qudrati wal wajhi kinayatu an sifatil wujudi wa salisu imraruha uh, imraruha ala ma ja'at mufawwadan ma'naha ila Allah taala jadi ini yang saya, saya panggil dengan apa dah ismul sifat ha, nanti nanti dia pendapat kedua. Jadi apa? Bagi ahli kalam dalam sifat-sifat ini dia dah nisbahkan. Ini pendapat ahli kalam. Ini bukan pendapat eh uh... okay, ini adalah pendapat ahli kalam. Ini bukan pendapat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bukan pendapat eh uh... Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bukan pendapat uh... kononnya ini adalah pen, apa pendapat Uh, golongan salaf yang menentang ahli kalam. Tak. Ini pendapat ahli kalam sendiri. So ahli kalam menerima konsep ini. So jangan kita zammi ilmi kalam. Ahli kalam mengatakan dalam hal sifat-sifat ini seperti ain wajah yad ada tiga pendapat. Yang pertama dia adalah sifatu zatin. Ah ha, sifatu zatin iaitu asbataha as-sam'u. Sesuai dengan yang telah ditetapkan oleh sama oleh oleh Quran dan sunnah. Walayah tadi ilaiha al-aklu. Aklu tak boleh nak terima tak boleh nak bayangkan. okey. Ini yang dipanggil juga dengan ismun lis sifat. Wa as-sani anna al-ayna okay. kinayatun an sifatil basari. Wal yadu kinayatun an sifatil qudrati. Wal wajhu kinayatun an sifatil wujud. Okey. Wa salizu pendapat yang ketiga imraruha ala ma ja'at mufawwadan ma'naha ila Allah Taala. Okey. Itu jelas tiga lalu disebutkan lagi lalu kesimpulan dapat diambil pendapat pertama menyerahkan pengetahuan makna dan hakikatnya kepada Allah mereka tidak menyatakan sifat Allah sebagaimana ulama yang memilih mengisbatkan sifat dan juga tidak mengatakan majas sebagaimana ahli takwil mereka diam dari keduanya mereka tidak masuk membicarakan sama sekali dan bahkan melarang ha, melarangnya dan ini adalah pendapat ulama salaf sampai pengakhiran akhir kurun kedua. Ucapan-ucapan salaf yang dijelaskan pendapat ini sangat banyak. Dan salah satunya adalah Imam Muhammad bin Hasan al syaibani Ittafaqa al fuqahau Kulluhum minal mashriki ilal maghrib alal imani bil qur'ani wal ahadis. Ittifaq. Il allati ja'ad at biha al-thiqat. Ini Rasulullah SAW bagi hadis lah. Fisifatir Rabbi azza wa jalla min ghairi tafsirin. tak ada tafsir wala wasfin tak menyifatkan apa-apa. wala tashbihin so terima je kafir okey pendapat kedua mereka menetapkan isbat sebagai sifat Allah kemudian mereka menyerahkan ilmu hakikat dan maksud kepada Allah ni kata ini sifat Allah tapi diserahkan kepada Allah mereka menyebut sebagai sifat khabariyah ha lagi bagi sifat khabariyah kerana method penetapannya dengan khabar samai atau dalil nabi dan bukan dalil akli logik ini adalah pendapat ulama salaf mula daripada kurun ketiga. 3 semakna dengan itu imam Ibn qodamah berkata wa ma ushkila min tilkal ayati wal ahadith wajaba isbathuhu wat tarku ta'arudi limanahu wa naruddu ilmahu ila qa'ilihi wa naj'alu uhdatahu 'ala naqilihi yang muskil dari ayat-ayat dan hadis itu wajib ditetapkan dan tidak menyinggung maknanya serta mengembalikan ilmunya kepada pengucapnya dan tanggungjawab kami bebankan kepada yang mengucap. So, Saudara. Ini adalah ha iaitu uskilah min tilkal ayat wal ahd wajib isbatuhu wa tarku limaknahu. Jangan tengok maknanya. Ha jangan. Makna dia kita kembalikan kepada Allah Subhanahu Imam Abdul Hasan Asy'ari. Eh ini yang Uh, ismul sifat atau dipanggil juga dengan sifat lah. ini istilah saja khilaf lazi saja tapi ini yang saya nak masukkan iaitu Imam Abu Hazan Asy'ari dalam kitab ibanah memilih manhaj isbat iaitu sifat khabariyah dengan tafwid makna sebagaimana manhaj Imam Ahmad bin Hanbal kerana kalau kita baca dalam kitab Tabi'in Kasib Muftari bila dia arad uh, al-Ibanah dia sebut bahawa ini dalil jangan kata bahawa kami itu Asy'ariyah Imam Abu Hasan Asy'ari maksud dia berkata jangan kata bahawa aku menentang golongan Hambali maksud golongan Asy'ari dari kalangan Hambali ha, kerana apa aku masih pegang mereka juga ahli sunnah jumaah bahkan termasuk dari mutamassikun nabi sunnah ha, boleh buka juga dalam maqalat Islamiah yang mana isi dia adalah seperti ini cuba tengok dan manhaj ini tidak ada yang mengingkari sama sekali yang kemudian disebut dengan ta'wil ijmal. Ini yang dipanggil oleh uh, Syekh Al-Bajuri sebagai ta'wil ijmali. Ada ta'wil, ada ta'wil tafsili. iaitu ta'wil ulama khalaf. Ta'wil ijmali yang dipanggil dengan ta'wil. Ha, yang dipegang oleh ulama salaf. Dan ini juga dia yang disebut. Apa kata-kata Syekh Abu Hassan Asyari? Wa anna allaha istawa alal arshi alal wajhi alladhi qalahu. وبالمعنى الذي اراده استواء منزها عن المماسه والاستقرار والتمكن والحلول والانتقال هذا dah menafikan ابن تيميه هذا لا يحمله العرش بل العرش بل العرش وحملته محمولون بل في قدرته مقهورون في قبضته wa huwa fawqal arsy wa faqa kulli syai'in ila takhawumi tara fawqiyah la taziduhu qurban ila al arsy was sama oke okay. Allahumma salli ala Muhammad dengan isyarat yang jelas beliau melakukan tafwid makna dan tidak seperti yang dipahami atau diviralkan oleh kelompok salafi tengok dia tak bisa. dia dia, dia, dia dah menafikan munazzahan anil mumasati ila akhirih okay. oke kalau ada yang tanya ustaz. Berarti ustaz menetapkan kita ibanah ke karangan Abu Hassan Syari. Seperti saya sebut madhab saya sama dengan madhab ustaz Nizar Hamadi. Guru saya. Sama dalam bab ini. Saya berbeza dengan pendapat guru saya yang pertama iaitu guru Dr. Khalid Zari. Oleh Zari menafikan keseluruhnya. Dia ada hujah. Betul, betul. Tapi saya menilai. Kalau apa yang disebut oleh Imam Ibn Asakir, As itu adalah tanda mengisyaratkan bahawa kitab itu memang sahih nisbah kepada Imam Abu Hasan. Hanya sahaja bukan nuskhah yang dicetak oleh golongan salafi pada hari itu. itu jelas kita tolak. Kerana apa? Manuskrip yang mereka ikhtimat semuanya abad ke-10 dan ke-11 hijri. Dan antara satu nuskhah dengan nuskhah yang lain terjadi perbezaan riwayat. Semua terjadi perbezaan riwayat. Maka ini menunjukkan bahawa ada tangan-tangan yang telah mengganggu kitab Al-Ibarah tangan-tangan jahil. Itu satu. Yang kedua, okey, kenapa kita tetapkan minimum kita kata Imam Ibnu Asakir As adalah ulama hadis yang mengumpulkan pendapat atau istilah atau sejarah dan lain-lain tentang Imam Abu Hasan Asy'ari dalam satu kitab yang bernama Tabyin li Tazib al-Muqtad. So beli kitab tersebut. Dalam tu sanadnya apanya semua lengkap. Bila dia tak sebut sanad kita al-Ibanah bukan berarti tidak ada sama sekali. Ha, kerana dia nak syarat sebahagian. Dia sebutlah ni sebahagian. Dan dia iktiraf bahawa ni tak semua. So dia sebut. Ha, dia pun mengutarakan kitab Al-Ibanah seperti yang ada. Dan cuba baca dalam Al-Ibanah yang ada dalam kitab Tabiin Qasib Muftari. Okey, yang paling akrab kepada sawab. Dia adalah sama dengan pendapat tafwid atau ta'wil ijmali di dalam Asyairah. Dan dia sama dengan pendapat yang datang sebelum. Maksud dia sebelum Imam Ibn Asakir seperti Imam Qadi Abu Bakar Al-Bakilani dalam kita Al-Insaf dan juga dalam kita At-Tamhid. Bukan dia menafikan, dia kata Allah istiwa dia mustawin alal -al arsh tapi dengan makna yaliku bijalali. Apa makna yaliku bijalali? Wallahu alam serahkan kepada Allah. Yang penting bukan mumasah, bukan istiqrar, bukan tamakun, bukan hulul, bukan intiqal Ha, kerana golongan salafi dia kata intiqal Intiqal tu berpindah dari langit turun ke bumi. So kena-kena faham benda ni. Okay. Lepas tu dan bahawa Imam Abdul Hasan Al-Ash'ari dalam Al-Ibanah mengikuti metod tafid dan adalah juga pernyataan Syekh Muhammad Abu Zahrah. Jadi ini disokong oleh Syekh Muhammad Zahrah dalam kitab Tarikh Mazahir Al-Islamiyah. Ha, tarikh Mazahir Al-Islamiyah ni kitab penting yang menjadi silibus bertahun-tahun di Universiti Al-Azhar di Kuliah Usuluddin. Ha, saya ada nusrah tu, saya pinjam isteri saya lah. Dia belajar dekat Azhar ambil Usuluddin. So dia pakai Tarikh Mazahir Al-Islamiyah. So saya pakai nusrah tersebut. Wa hadha ma jaa fi kitab al-Ibanah fa innahu qad sarra habb at-tafwid bi an fawwada al-yada wa nafyal wa an nafa at-tashbih ha ini okey eh uh, dan inilah apa yang telah datang dalam kitab Ibanah kerana di dalamnya atau dia jelas-jelas mensyarahkan dengan pendapat tafwid iaitu menyerahkan maknanya mak menyerahkan uh, ma'niyat dan juga menafikan tash tashbih. Okey. Imam Malik sebagaimana dinukil oleh Imam Ibn Abi Zaid berkata, Wala yambagi an-nawadir wa ziyada ini kitab Imam Ibnu Zaid Al-Kharawi. Ha ni. Wala yambagi li ahadin ayya sifat ayya sifat Allah Taala illa bima wasafa bihi nafsuhu. Wala yushbihu kadhalika bi syai'in wal yakul lahu ta'ala yadani kama wasafa bihi nafsuhu wa lahu wajhun kama wasafa bihi nafsuhu okey dan tidak boleh tak sepatutnya atau tidak sebaiknya tak seyuknya bagi seseorang untuk menyifatkan Allah Taala dengan apa yang Allah SWT taala la bagi li ahadi ay sifat illa bima melainkan dengan apa yang Allah SWT menyifatkan zatnya sendiri wala yushbihu dan tidak mentashbihkan menyamakan kadzalika bi syai'in dengan sesuatu apapun. Sebab itu dia buat buat apa nakirah. Nakirah tu bi syai'in dengan sesuatu apapun. Wal yaqul lahu dan katakanlah dan hendaklah dia berkata. Allah mempunyai yadan. Ha yadain kama wasafa bihi nafsu. Titik. Wala huwa wajhun kama wasafa bihi nafsu. Titik. Jadi tak boleh lebih dari itu. Dengan demikian mazhab salaf ada yang memang murni tafwid dan dengan tanpa menyebutnya isbat sifat dan ada yang memilih isbat sifat sesuai dengan nas tetapi maknanya ditafwidkan kepada Allah Taala. Dan yang demikian ini berbeza dengan pendapat akidah salafi atau wahabi yang melakukan isbat sifat dan juga menetapkan maknanya yang zahir sesuai dengan luhur. Sesuai dalam luhur. Ringkasnya dalam berbagai diskusi dan perdebatan muncul tiga mazhab pemikiran dalam masalah sifat ini iaitu pertama tafwid makna dan menafikan kaifiah iaitu mazhab majoriti salaf kedua isbat makna dan tafwid kaifiah iaitu mazhab salafi dan yang ketiga takwil iaitu Uh, mazhab uh, majoriti ulama khala aku lu kauli hada insyaallah kita akan terjun lagi pembahasan tafwid pada minggu eh, pada besok insyaallah bila lah nak khatam okey insyaallah uh, maaf ada soalan Okay, soalan pertama. Macam mana untuk menerangkan akidah kepada bukan Islam? Apa jalan yang terbaik untuk diterangkan kepada mereka apabila bertemu ayat mutasyabihat? Bila bertemu dengan ayat mutasyabihat, kalau paling senang nak jelaskan kepada orang non-Muslim adalah akidatul awam. Akidatul awam tu maksud dia kulu Allah wahad, Allah samad, lam yalik wa lam yulam, lam yalik wa lam yulam, lam yalik wa lam yulam, lam yalik wa lam Ha, cuma bila dia bertanya tentang ayat tasyabihat. Kenapa uh, ya, Tuhan kata Tuhan dia sama dengan Kristian juga. Kata ada tangan, ada kaki ke masalah. Contoh dia lah. Ha, so dalam hal ini jelaskan. Bahawa makna dia yad di sini ditakwil. Yad dengan makna bukan tangan jawarah. Tapi dengan makna kekuatan. Contoh dia. Melaka has fallen into the hands of the Portuguese mereka boleh terima. Ini yang paling ahkam. Sebab itu dia kata paling ahkam kerana dia akan menutup syubahat tersebut. Dan takwil tersebut sesuai dengan kaedah bahasa Arab. Kalau tak percaya, buka kitab Jahirul Maknun. Sudah jelas dah masalah ini. Macam mana nak terangkan akidah syariah kepada non-Muslim? Tak payah nak sebut madhab akidah. Perselisihan dalam madhab Islam dalam akidah tak perlu dijelaskan kita umum je. Tapi bila dia membaca dan dia akan tahu dan dia akan mempertanyakan. Apa itu salafi, wahabi dan lain-lain. Dan perlu diketahui bahawa majoriti non-Muslim yang masuk Islam, converted Muslim yang ada di Eropah yang saya kenal lah. Di England, di Europe, di France, di Itali, hatta di di Netherlands. Kebanyakan yang converted Muslim, mereka semua Sufi, Asyari dan mereka masuk Islam kerana Sufi. Kerana tasawuf. Ha, ada seorang Jerman saya jumpa tahun 1997 uh, uh, di masjid. Saya tanya dia, kenapa you very smart? Solat subuh, bayangkan waktu Ramadan tu bulan Januari, bulan Februari. Sejuk dia, Masya Allah, Januari, Februari. Yang saya kagum tu, dia boleh dia boleh solat tu dalam keadaan betul-betul Uh, Masya Allah dengan wuduknya Semangatnya kita dah tidur je lah Kalau dah pagi tu apa Nak solat tahajud, nak solat subuh tu uh, Tapi dia boleh betul-betul Bangun solat subuh, solat tahajud Lepas tu solat subuh, lepas solat subuh tu Dia boleh wirik, kita dah semua dah pingsan so, saya tanya dia uh, Apa yang boleh menyebabkan Dia jadi macam ni Dia kata uh, Aku dulu hidup bertahun-tahun Dari kecil sampai besar Dalam keadaan dark ages, kegelapan. Tapi bila tasawuf membawa aku bertemu dengan Allah SWT. Maksud dia apa? Sufism ni dia melihat orang sufi ni tak tak bising, tak gaduh, wirid. Sebab tahun 90-an orang sufi ni memang tak nak gaduh. Tak nak debat, tak nak apa. Wahabi sebab tu Wahabi boleh kontrol. Kerana apa? Mereka lebih alah tak apalah biarlah. Allah tak bagi dia hidayah. Kita sibuk dengan urusan kita. Akhirnya orang pun tuduh sufi ni tak ada ilmu. Ini kejadian lah. Ini memang kenyataan. Tapi dia orang tak salah sebab mereka sufi. Tapi ini yang menyebabkan juga banyak orang non-Muslim masuk Islam. Sebab dia kata apa? Bila dia tengok orang sufi ini, bayangkan bila dalam orang yang bukan Islam pun, dia tolong bagi duit, bagi charity. Tak ada masalah. Memang baik. So menyebabkan dia itu tersentuh. Dan dia tengok orang sufi, dia katakan bagaimana orang sufi ini boleh dalam keadaan macam apa pun, dia akan tetap ibadah istiqamah suluknya dengan apanya itu menyebabkan hati mereka tersentuh dan dia kata kalau aku dah menemukan tuhan melalul jalul ini maka aku pun kena semangat solat ibadah seperti jalul ini juga dan tidak sedikit di kalangan mereka menjadi ulama-ulama besar. Ah ha, ulama-ulama besar contoh dia Syekh Hamzah Yusuf. Bagi Syekh Hamzah Yusuf lah cukup. Ah ha, dalam hal ini Hamzah Yusuf jelas dia menjelaskan tentang apakah Allah tak ada ada di atas langit. Dia kata macam mana dengan kalau kita kata bumi ni kan bulat. So orang ni atas ni atas ni atas ni atas, atas. Dia kata ini tak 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 common sense. Ha, Okey. Yang kedua. Zaman sekarang antara takwil dan tafwid. Mana yang lebih utama untuk diamal? Tafwid dengan takwil ta dengan tafwid. Dua-dua diamalkan. Sesuai dengan keadaan orang tersebut. Maksud dia orang tersebut tu apa? Ada orang yang contoh dia ajam mungkin lebih senang dengan takwil. Kalau orang Arab, terutama golongan sufi, walaupun ajam tapi yang sufi yang dah alim, seperti Syekh Ibrahim Al-Qurani, dia tafwid. Yang ketiga, apa respon sekiranya ada berkata bila kita kata isbat Allah ada atas arash, bukan bermaksud kita mintakan tempat baginya. Baik. Kan, melainkan Allah yang menyifatkan zatnya. Kita menyifati sesuai dengan apa yang Allah yang menyifatkan pada zatnya dan sifatnya wasafa bihi nafsuhu. So saya nak tanya mana ayat yang kata Allah SWT itu berada di atas langit. Ar-Rahmanu ala arshistawa itu bukan menunjukkan bahawa Allah ini berada di atas langit. <laughs> Alal arshistawa istawa bukan Allah huwa. wa huwa mustaqirun. Ini boleh boleh nampak. So bagi dalil mana? Satu-satunya dalil yang dia pakai adalah hadis jawarih. Yaitu apa? Ainallah Allah, fi sama. Tapi hadis tersebut dah disyarahkan oleh ulama. Banyak yang tak perlu saya bahas kat sini. Nanti ada sebutlah kat lami. Kalau kita masuk lambat. bab. Uh, yang keempat, akidah salam. Habis sekarang termasuk dalam mujasimah dan musyabihah. Ha, kalau kita kata secara metodologi boleh masuk. Tapi mujasimah ni ada dua. Ada yang soreh, ada yang tak soreh. So kalau ini ni dianggap sebagai tajisim yang gherus soreh. So tak boleh mengkafikan mereka lah. Itu satu. Yang kedua apabila kita refer kepada perorangan itu dah di luar pembahasan kita. Kerana kita tak menilai pada orang perorangan. Yang ada pada hari inilah. Kita tak boleh nak kata macam tu. So it depends. Dan tokoh Salafi Wahabi ni banyak. Ada yang betul-betul dia Salafi Wahabi. Dia ikut manhaj Muhammad Abdul Wahab. Tapi dia dah dia berbeza. Saya ada kawan memang Salafi. Memang pro Ibn Taymiyah. Tapi dia memahami dengan cara yang lain. Dia menolak golongan yang mengatakan bahawa Allah ini iaitu dia menolak basically dia menolak orang dia menolak orang-orang yang seperti atwijri. Ah At atwijri dia menolak kenapa? Dia kata atwijri menetapkan Allah SWT ni ada ah iaitu Allah SWT ini memang ada ada surah kerana menetapkan hadis khalaqallahu adam ala suratihi itu balik ke Allah bukan ke uh, khalaqallahu adam ala suratihi bukan balik ke Adam ha, ini masalah so itu yang disebut kawan saya contoh dia dia jadi dia akrab ila sunnah dalam bab ini hmm. okay, yang kelima bila orang tanya apakah ciri ciri-ciri aswaja apakah jawapan yang lengkap ha senang je kalau orang awam yang tanya maka pegang sifat itu sesailah Allah wujud tiada baqa mukhalafatu lil hawadisi tiya